dia wujud dan berbadan seperti kita, tetapi dia dari sudut intelektual, dari sudut takrifan manusia, insan itu bukan dia. Sebab itu kita ni insanun. Insan berasal daripada perkataan Anisa. Hamzah, alif Hamzah tu, nun sin, Anisa bermaksud boleh diajak berbincang. Toleransi. Boleh diajar. Ada ilmu. Kenapa diberi takrifan itu? Kerana ulama-ulama bahasa, tafsir bahasa ingin membezakan dengan makhluk sebelum itu yang selalu bergaduh, yang wild, yang tidak jinak, yang liar. Justru itu dilahirkan insan ni. Yang ni betul-betul, sebab itu dia kata a'lamu ma la ta'lamu. Dalam surah Al-Baqarah itu, aku lebih tahu daripada apa yang kamu tidak tahu, wahai malaikat. Apabila malaikat bertanya kepada dia,